Oke, Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Sudah makan nggak? Ini kok macam sunyi ini nih. Kamu menari dulu. Menari makanan dia tahu. Boleh. Menari keluar tuh apa kamu sarapan tadi? Keluar barang nasi, dok, lemak. Lemak sotong apa semua. Menari-nari ke perut. Nari sotong. Keluaran. Oke, hari ini kita continue bengkel skim usahawan siswaza hari kedua. Siapa yang belum ada kawannya, si bangun dia di WhatsApp. Nota yang saya bagi sampai pengurusan keuangan saja pagi ini. Nanti lepas kelas nanti saya akan bagi lagi yang pengurusan kos dan seterusnya. So untuk yang topik pengurusan kos nanti kamu akan refer pada slide sajalah dulu di depan. Oke. Pagi ini kita akan masuk pada pengurusan keuangan. Sekejap, ada masalah teknikal situ. Oke, dokumen perniagaan. Kenapa dokumen perniagaan itu penting? Macam yang semalam kita bincang, apabila kita mau tahu sama ada sesuatu syarikat ataupun perniagaan itu in a good shape ataupun in a bad shape, adalah melihat kepada dia punya keuangan dia. Kalau banyak order tapi duit tak masuk, malah kena utang siya. Bila tagih utang na viral pula. So itu tidak boleh menjadi indikator bahawa kita punya bisnes berada dalam keadaan yang baik. Dia mesti tengok kita punya keuangan, kita punya penyata keuangan. So apa kepentingan dokumen perniagaan? Yang pertama, menjadi bukti transaksi sah. Ini pun sekarang ni ada isu walaupun ada bukti transaction, receipt ke apakah, tapi tidak semestinya dia sah. Jadi kamu kena double check balik kalau kamu buat business cash transaction kan. Kalau orang bayar pakai QR card, transfer card, always check your account punya balance. Adakah duit masuk ataupun tidak. Tapi sekarang kebanyakan tuh asal bayar QR lepas tu kita kasih tengok saja receipt, yang tukang jual pun okay, thank you.
dia selalu tak check kan. Tapi sekarang sebab banyak sudah isu yang berlaku scam, jadi kamu jangan amalkan begitu. Always check your account balance. Kalau kamu boleh bagi allotment kamu punya duit sikit untuk beli yang device tu yang boleh cakap, yang boleh inform bahawa ada duit masuk, itu lebih baik. Okay? Kena invest sikit lah. Kemudian yang kedua, membantu dalam penyediaan laporan kewangan. Ini yang kita akan belajar. Kalau kita habis kita punya syllabus yang lain malam ni boleh start. Kalau tidak, esok pagi lah kamu akan belajar buat kamu punya laporan kewangan. Kamu kena tahu, kamu kena pandai membaca laporan kewangan. Tidak boleh keluar duit bayar orang saja. Buat apa kamu buat. Ada perniagaan dia jadi masalah sebab dia kasih je semua accountant dia ataupun siapa-siapa yang dia bayar untuk urus dia punya kewangan, penyata kewangan dia. Dia dah pandai pun baca. Tapi sekali rupa-rupanya yang dia trust tu, itu pula yang seleweng dicarikan. Ujung-ujung bila tengok, kenapa ini? Ini duit pergi mana ini? Siapa suruh? Kita cek sendiri punya penyata kewangan. So kamu kena belajar membaca penyata kewangan. Yang ketiga, memudahkan permohonan pinjaman ataupun pelaburan. Ini pentinglah. Kalau bank-bank, investor, dia akan tengok. Ini yang dia paling dia tengok. Dia tidak mau, saya ekspor sudah pergi Hong Kong, China, India, tapi duitnya tidak masuk-masuk. Kalau banyak penghutang juga adalah salah satu indikator bahawa syarikat tidak berada dalam situasi yang sihat, memberangsangkan. Dan seterusnya digunakan untuk tujuan percukaian dan audit. Okey, jadi ini adalah jenis-jenis dokumen perniagaan yang paling basic. Yang pertama, invoice. Invoice ni keluar time bila? Time bila kita kasih keluar invoice? Sebaiknya selepas mendapat purchase order. Sudah ada orang order dulu, baru kita keluarkan invoice. Tapi mungkin ada juga yang main cakap sejak saya mau order 10 carton. Itu pun kalau sudah kamu build relationship, sudah memang biasa sudah dengan kamu punya klien, dia memang jenis tidak kasih keluar PO, boleh saja. So kamu boleh keluarkan invoice. Itu adalah statement. Bukan juga statement, dia sebagai satu dokumen yang menyatakan bahawa ini adalah sekian-sekian jumlah yang perlu kamu bayar kepada saya kerana saya telah mengeluarkan produk ini untuk kamu. So itu adalah invoice yang sebagai indikator bahawa ada satu jumlah amount yang perlu dibayar pada dalam tempoh masa yang tertentu. Kita panggil term of payment. Apa-apa term of payment? Terma pembayaran. Cash lagi? Bukan. Bukan transfer QR. Dalam invoice. Cash lagi? Kredit. Kredit. Biasanya kredit berapa hari? Kredit, kalau kamu bagi kredit sama orang, letak paling maksimum pun 90 hari. Itu pun kalau dia sudah jadi klien kamu sudah lama, sudah ada trust di sana, memang good business relationship, baru kamu bagi dia lama. Tapi kalau yang baru-baru saja, 14 days, 30 days. 30 days itu kira maksimum sudah. Itu memberi hutang. Dan bila dalam invoice kamu ada letakkan time period tu 30 days, let's say lah kamu kan biasa sini dalam dokumen tu invoice, nama invoice, tarik, term 30 days. Lepas tu kepada siapa? Sini invoice. Berapa
berapa jumlah dia, lepas tu apa dia beli, lepas tu dia punya total, dia punya harga. So sini total. Okay, kemudian sini dia punya berapa jumlah dalam perkataan. Lepas tu, since kamu ada buat ini term, mesti ada satu syarat di bawah ni biasanya. Apa syarat dia? Dia apakah? Apa syarat dia selalu? Yang pertama, kalau bayar awal, bagi dia diskon. Let's say lah tolak 1.5%. Kecil sih ya, jangan bagi banyak-banyak. Jangan bagi 10%, rugi kamu. Kalau bayar awal, ada less lagi 1.5 ataupun 5%. Tengoklah berapa jumlah invoice tu. Kalau invoice tu berjumlah 50.000 contohnya, 1.5% tu kamu kecil. Bagilah 10% kah? 10% lah maksimum kalau boleh. Jangan sampai 20%. Tu kalau dia bayar awal supaya kamu boleh supaya dia tertarik untuk bayar awal. Lagi saya bayar awal, lagi kurang saya mau bayar. Okay? Itu satu. Ini antara satu. Yang kedua adalah kalau bayar lambat. Sorry, ini memang 10%, 5 to 10%. So kalau bayar lambat, kena charge 1.5% per month, ataupun 1.5% mengikut balance. Jadi setiap bulan tu kalau bertambah dia punya hutang tu bertambahlah dia punya bunga. Tapi kalau dalam Islam haramlah kan? Ya. Biasanya supermarket sebelum kamu sign agreement untuk deal sama supermarket, dia pun sendiri dia akan minta itu tuh. Dia bilang kalau kami bayar awal berapa diskon kamu bagi. So yang ini nih semuanya kamu punya term. Kalau supermarket tuh dia biasa bayar, biasanya kita akan deal. Kamu akan cakap sama orang, mesti bayar dalam tempoh sekian. Kalau lambat kami memang ada fee. So dia mesti ada win-win situation sebelum kamu seal the deal. Sebelum seal the deal, kita mau duit bagi. So kita mesti juga menang kita punya side. Jangan kita punya vendor ataupun kita punya penghutang saja yang mau kelebihan pada kelebihan pada company dia. Kita pun mesti mau ambil opportunity, mesti mau ambil advantage. Kita mesti mau bijak. Jangan sebab kita mau untung, tapi at the end of the day kita rugi. Okay? So ini adalah term dia. Benda-benda ni semuanya macam ini kan, dia bukan satu ugutan, tapi dia satu supaya kita encourage dia untuk bayar on time. Kalau 30 hari, supaya dia bayar dalam tempoh 30 hari lah. Lepas tu bila yang ada ini, kalau bayar awal, kita encourage lagi dia untuk bayar awal. Tapi kalau kamu tidak mau letak yang ini, interest ni, kena rajin-rajinlah bubut. Kena rajin-rajin bubut kamu punya vendor. Okey, lagi satu term apa? Ini yang famous lah.
Boleh jelaskah suara saya? Okay. Satu lagi term yang paling famous sekali adalah biasanya consignment ni lah yang kita akan di win-win situation dengan retail outlet. So biasa retail outlet ni dia punya consignment kadang-kadang sampai 6 bulan kan, 6 bulan baru dia bayar. Tapi sebagai usahawan, setiap bulan mesti menghantar statement. Pernah buat statement tak? Mesti hantar statement kepada kamu punya klien sebagai reminder lah, dia ada sekian-sekian hutang yang masih belum lagi bayar sama kita. Selagi bila kita keluarkan invoice, itu adalah hutang yang perlu dibayar oleh kita punya klien. Okey, boleh faham? Yang kedua, voucher pembayaran, payment voucher. Yang kedua adalah voucher pembayaran, payment voucher. So payment voucher ni bila keluar ni, bila dia di-issue, lain-lain. Payment voucher, payment voucher keluar sebelum kita membuat apa-apa pembayaran. Kita payment voucher ni kita yang membayar. Maknanya mungkin kita bayar hutang kah, atau kita buat pembelian kah. So katakan kita buat pembelian yang bukan cash lah, kita order dari kita punya supplier. So supplier akan keluarkan invoice. Jadi voucher pembayaran, payment voucher ni adalah berdasarkan apa yang ada di dalam invoice. Selepas kita keluarkan payment voucher, barulah duit boleh dikeluarkan daripada kita punya account. Itulah yang sepatutnya kita buat, supaya at the end of the month, bila kita check kita punya bank statement, kita check kita punya cash balance, tunai semua, kita mau tahu kita ni bayar sama siapa. Kalau kita beli barang-barang di kedai kah, di gerai kah, di pasar kah, pun kita mesti keluarkan payment voucher. Sebab itu kan selalu tiada receipt kan orang bagi. Jadi kita perlu berharap mesti ada satu dokumen untuk documented itu transaction, supaya kita boleh trace bagaimana keluarnya ini dulu. So payment voucher tu sangat penting untuk kita kasih keluar sebagai indikator, sebagai penanda bahawa ada duit yang sudah dipakai daripada syarikat. Apa-apa saja jenis pembayaran, bayar bil elektrik, bayar gaji, beli barang, bayar hutang, semua mesti ada payment voucher. Dan kalau kamu ada staff, ada pekerja, ada admin, ada accountant yang buat ini accounting punya dokumen, biasanya staff yang akan buat payment voucher, tapi mesti kamu sign dan luluskan dulu payment voucher itu sebelum duit boleh keluar. So itulah yang saya cakap, sebagai business owner mesti alert semua dokumen perniagaan. Jangan harap itu staff saja yang buat. Kalau dia bilang, okay bos, saya ni ada mau bayar, okay, baca mana invoice dia, kita invoice, menandakan bahawa betul-betul ada benda yang perlu dibayar. Ini pernah juga terjadi, staff suruh bayar, suruh sign saja, tapi tidak tengok mau bayar kepada siapa, dan tidak minta invoice. Betulkah ada pembayaran perlu dibuat nih? Nanti sign approve, duit masuk pergi tempat lain. Okay? Yang seterusnya adalah voucher penerimaan. So voucher penerimaan ni lebih kurang sama dengan resit. Okay? Lebih kurang sama dengan resit. Selepas sesiapa pun yang membayar atau membuat pembayaran kepada kamu, mestilah keluarkan resit untuk kasih tally. Ya, kamu yang terima duit kan? So apakah dokumen nanti bila mau cek bank statement, ini siapa bayar ni ya? Dari mana ni duit masuk ni ya? Kalau kita tengok bank statement
cuma sejak kita pun tidak ingatkan, dia pun ada kod dia di sana tuh bank statement kan, mana kita pada baca tuh bank punya kod. Tapi bila orang bayar sejak, terus kita issue receipt supaya bila kita cek kita punya account at the end of the month, kasih tally dengan receipt yang kita sudah issue dengan duit yang masuk di dalam bank. Jadi kita pun tahu siapa yang bayar. Lebih-lebih lagi kalau klien yang bayar. Kalau kita tidak issue receipt pada dia, kita pun tidak record kita punya side, nanti kita tidak dapat tolak dia punya hutang. Dia sudah bayar, kita tidak issue receipt, dia pun tidak record, kamu pun tidak record. Lepas tu kamu minta lagi hutang dia bulan seterusnya. Kita sudah bayar balik 1,000, ya kah? Ada receipt-nya? Terus ya pura-pura lagi sekawan lainnya. Padahal dia yang nak mengissue receipt. Jadi kita mesti issue apa-apa saja. Duit keluar ada dokumen, duit masuk pun ada dokumen. Kemudian yang kelima, pesanan pembelian. Ini purchase order lah. So mungkin ini buat masa ni jarang kita buat purchase order. Sebab kita main beli cash, ya kan? Beli barang di kedai runcit, beli di kedai asing, CNQ, pasar, kita main beli saja. So untuk menggantikan purchase order ni mesti ada payment voucher. Okay? So purchase order ni sama ada kalau kita mau order, contohlah kita mau order packaging, kita mesti keluarkan PO, purchase order kepada supplier untuk kita punya packaging, supaya dia supplier pun dia keluarkan benda yang kita mau, dari segi dia punya quantity, dari segi dia punya bentuk, dari segi dia punya size. Jadi kalau orang salah keluarkan, kita ada bukti bahawa kita order ni betul. Dia yang buat salah, jadi kita tidak kena suruh tanggung itu kerugian. Itu daripada kita punya side. Yang keenam, nota penghantaran, delivery order. Okay? Ini penting juga. Bila yang ada stok, bila hantar stok, pergi supermarket kah, pergi kedai runcit kah, mesti ada delivery order. Delivery order adalah, dia tidak sama dengan invoice. Delivery order mesti comes together with invoice. Dia terima invoice ni penyata bahawa engkau ada hutang dengan aku. Delivery order adalah menyatakan bahawa kau telah terima barang kau sama seperti apa yang ada di dalam invoice. So selepas daripada itu, kalau dia bilang, kuranglah 10, ibu yang cantik muka kau, boleh tak kau sign DO tadi? So kita ada bukti. Orang kena kira, kena cek apa semua, baru sign DO, receive order ataupun receive barang dengan tepat dan juga selamat. So itu juga sebagai protection kepada kita. Kalau tiba-tiba dia tidak mengaku, dia cakap ada yang kurang kah, ada yang rosak kah. Delivery order ini sangat penting. So dia mesti ada 2 salinan. Satu salinan dari setiap dokumen lah, mesti ada 2 salinan sekurang-kurangnya. Satu untuk kamu, satu untuk dengan klien ataupun supplier. Dan yang seterusnya adalah penyata account. Ini bank statement lah. Penyata account ni yang statement kamu hantar setiap bulan kepada penghutang kamu, orang yang berhutang. Siapa yang hantar barang beli Bataras? Pernah hantar statement? Tak pernah. Mesti mau hantar statement. Kasih tahu, mesti mau update sama dorang setiap bulan berapa stok yang tinggal di retail outlet tersebut dan berapa jumlah dia semua. So dorang kan juga cek di sana dalam sistem dorang dan kena tally. Sebab kita tidak tahu, kita bukan selalu pergi itu retail outlet, berdiri di sana kira tu barang hilang ke, rosak ke, jatuh ke mana-mana. Dorang pun cek dorang punya stok. Kamu pun cek kamu punya stok. So bila kamu pun cek kamu punya stok tinggal berapa, dan kamu pun issue statement penyata yang mengatakan sekian-sekian kuantiti yang tinggal dan jumlah dia berapa. Bagi sama dorang supaya dorang pun boleh ingat, kami pun masih berhutang dengan ini klien sekian-sekian amount. Tapi bila dia cek di tempat dia tidak sama. Di tempat dia tinggal 10, tapi kamu cakap ikut kamu tinggal 20. Situ ada isu. So sama ada kamu yang kena datang pergi retail outlet tu itu cek. Untuk cek kamu punya produk yang 10 tadi hilang tu pergi mana. Pergi mana sudah kamu punya produk tu.
Okey, dan juga statement ni kira macam reminder lah. Kira reminder bahawa ada sekian-sekian jumlah yang belum lagi dibayar. Okey. So siapa yang hantar produk pergi mana-mana retail outlet, wajiblah, saya wajibkanlah kamu untuk hantar kamu punya statement supaya kamu sendiri pun alert. Berapa banyak sebenarnya produk kamu yang terjual setiap bulan ni? Terjual ke tidak? Berapa banyak terjual? So dari situ juga kamu boleh buat satu data. Data tu apa kegunaannya untuk kamu review balik. Adakah masih relevan untuk kamu supply ke retail outlet ni? Kalau tiap bulan satu saja yang terjual, adakah relevan untuk letak di sana? Sebab lama-lama nanti produk tu expired. So siapa yang rugi? So every month kamu kena collect data untuk sales. Jangan tahu terima duit saja. Buat data. Setiap bulan outlet ni berapa dia punya sales. Yang outlet yang ini berapa sales. Outlet ni berapa sales. Buat satu data, lepas tu kamu review. Adakah relevan lagi hantar ke sini. Kalau sudah tidak relevan, then you have to come up with something else. Somewhere lagi yang mau pergi supply. Jangan tutup satu outlet tapi tidak mau tambah. Kena tambah. That's why kalau kita dalam bisnes, dia mesti ada satu staff yang buat sales and marketing. Kerja dia ni cari sales je. Dia tak peduli apa-apa pasal admin thing ke apakah. Kerja dia pergi kedai-kedai, promote, kami ada begini produk, begini harga dia. Maukah kalau kami supply di sini? Pergi lagi satu kedai, kami ada kedai begini, maukah kami supply di sini? Itu kerja sales. So memang susah kalau kita yang buat sendiri. Sebab kita pun mau production lagi. Nanti sales ada orang buat. Dalam satu-satu perniagaan, selain daripada production, benda kedua yang penting adalah sales dan marketing. Itu mesti mau penting. Kalau kita banyak stok tapi tidak terjual, apa guna? Rugi saja. Memang sangat rugi. Jadi kena buat sales and marketing. So kalau macam kamu kan mungkin tidak berapa mampu lagi mau hire staff permanent kan? Cuba collab dengan mana-mana university ataupun college untuk ambil intern. Ambil intern, bekerja dengan kamu sepanjang tempoh dia internship, bayarlah dia berapa allowance sekian-sekian untuk dia buat sales and marketing. Budak-budak Gen Z zaman sekarang ni, ada Gen Z guys? Budak-budak Gen Z ni, dia tidak suka terperap dalam office. Diorang ni bergerak je bawah otak diorang ni. Dan diorang tidak faham micromanage. Langsung tak faham. Walaupun kau berbui-bui musawan misalnya kau baca begini, tetap dia tidak akan faham sama sekali. Because their brains does not work like that. So kita kena ikut trend. Kita taklah boleh malar lah kita cakap. Kalau kami dulu saya ni yang gen pun saya malas saya mau dengar. Sebab saya pun ada anak remaja 3 orang lagi. Jadi kalau saya pun mau suruh orang, saya pun sakit kepala. Memang tidak faham micromanage. Macam saya, kalau saya buat arahan senang. Kalau saya bagi arahan sama anak saya kan. Okey, kau buat ini. Mula-mula kau cuci piring, saya kira sakit. Lepas kau cuci piring, kau masak nasi 2. Lepas kau masak nasi, kau menyapu 3. Lepas kau sapu, kau jemur kain 4. Dalam hari ini kau pastikan 4 benda kau buat. Kalau kau rasa macam baru 3, ada 1 kau lupa. Kau ingat apa kau buat. Itu saja. Diorang tidak akan ingat yang ayat-ayat saya panjang tadi itu. Saya kasih dia 4. Kamu ada 4, kau ada 4 tas hari ini. 4. Pastikan kau buat 4. Kalau kau rasa kau baru buat 3, maknanya ada 1 dia lupa. So kalau dia lupa, dia akan tanya saya, apa lagi tadi itu mama suruh, baru saya kasih tahu dia. It's useless kalau kita balik-balik. Tadi saya suruh kau masak nasi, belum lagi kau cuci kain. Tambah dia stres. Diorang tidak paham micromanage. So yang sekarang ni
boleh catch. Yang semua every detail kamu suruh dia buat, dia tidak akan boleh catch. Dia ada cara dia sendiri untuk membuat sesuatu. Just bagi dia satu KPI yang dia boleh, yang dia sepatutnya reach, yang sepatutnya dia capai pada hari itu kah, pada minggu itu kah, pada bulan itu kah. Itu macam mana cara dia mengendalikan dia punya task tu, itu terpulang pada dia. Yang penting dia follow SOP. Okay? Okay, dan yang terakhir sekali adalah penyata bank. Okay, ini semua pun pandai bacakan bank statement. Ada lagi satu detail dalam bank statement yang mesti kamu sentiasa peka, iaitu charges bank. Bank ini kan ada charges dia. Siapa yang buat current account yang ada check tu pun ada charges juga. Ada lagi bank buat online punya servis pun dia charge. Macam saya pakai bank muamalat, dia memang ada charges untuk online services. Tapi kalau Maybank tiada. Public ada juga 20 sen. Bank muamalat RM20. So setiap bulan saya bayar RM20 untuk online services orang yang langsung dah friendly user. Setiap transaction. So kamu kena peka juga tu semua. Sebab itu kena kasi masuk dalam penyata kewangan. Dalam penyata kewangan bukan duit keluar masuk saya yang masuk, tapi those bank charges pun perlu dimasukkan juga. So itu kamu yang kena alat, sebab kamu yang tengok kamu punya bank statement, tiada orang lain lagi yang tengok. Okay? Okay, so penyata kewangan adalah dokumen rasmi yang menunjukkan kedudukan kewangan, prestasi perniagaan dan aliran tunai sesebuah organisasi dalam tempoh tertentu, dan juga merupakan alat penting untuk membuat keputusan keuangan dan menilai kesihatan keuangan syarikat. Jadi tujuan kita mesti ada penyata keuangan adalah menilai prestasi perniagaan. Kita mau tengok untungkah tidak kita buat bisnes ni selama ni. Apa yang kalau tidak menguntungkan, rugi saja, di mana dia punya loophole, mana masalah dia. So kena identify itu masalah. Mengukur kedudukan kewangan, aset dan liability syarikat, membantu untuk membuat keputusan untuk pelaburan, pinjaman atau pengembangan, memenuhi keperluan undang-undang dan juga memberi keyakinan kepada pelabur dan peminjam. Bila kita review kita punya penyata kewangan ni, kadang-kadang ada perniagaan dia tidak rugi, tapi dia punya untung tipis. Dia cukup-cukup saja untuk cover dia punya komitmen setiap bulan, dan untung dia tu sangat tipis, so dia tidak boleh grow. Sebab untung yang sedikit tu dia kena buat reserve. Dia kena buat cash reserve untuk benda-benda yang mungkin tiba-tiba dia perlukan. Contoh, ada order baru masuk, so dia perlukan satu jumlah kewangan yang besar untuk dia beli stok-stok bahan-bahan mentah sebelum dia buat production. So mesti mau ada cash reserve. Ataupun dia juga reserve dia punya cash untuk mungkin dia mau beli satu-satu mesin. So dia kena dalam, bila kita punya duit tu kan, duit account tu, bila kita sudah tolak-tolak apa semua dan kita kira kita punya untung bersih tu, kita kena bahagikan kita punya untung bersih tu. Mungkin 30% kita simpan, this one untuk beli peralatan ataupun aset. Simpan je 30% ni. Kalau ada lagi satu account lain, lagi bagus untuk kamu buat. So 30% tadi simpan di account satu ni. Ini ni memang tak boleh kacau. Walau macam mana pun kamu susah, jangan dulu kacau yang 30%. So mungkin lagi 50% untuk rolling. Untuk rolling. Yang ini kekal pada dalam account yang ini, ataupun dia di dalam account yang lain. Dia punya account ni memang duit masuk satu kali saja di dalam, yang lain-lain semua keluar. Sebab memang dia account untuk perbelanjaan, expenses. So lagi satu 20%
untuk cash reserve lah, yang kamu ndak kacau untuk apa-apa. Memang kalau ada emergency kah atau perlu duit tiba-tiba yang banyak, itu kamu simpan. Itu mungkin simpan yang dalam account yang memang duit masuk selalu. Okay? So itu lebih senang kamu mau monitor. Tapi bila itu untung sikit, dia susah mau bagi. Dia lebih perlu kepada rolling. Dia tidak boleh cash reserve. Dia tidak boleh pula untuk simpan untuk penambahan aset ataupun grow. So di sini kamu perlu melihat balik kepada penyata keuangan. Di mana yang paling banyak keluar duit? Ataupun kenapa duit masuk sikit? Mungkin duit masuk tuh tidaklah sikit betul, boleh tahan juga. Tapi kenapa tiap-tiap bulan ni sikit dia punya untung? So di situ kena tengok balik pergi expenses. Mana perbelanjaan yang paling banyak kamu keluar duit? So di sana kamu kena manage kamu punya perbelanjaan. Cuba fikir, mungkin marketing sebelum ni belanja 1 bulan 1,000. Ini too much nih, 1,000 nih. Okay, kurangkan. Mungkin 500, mungkin 300. Go for free marketing. Jangan lagi bayar-bayar. Jangan bayar-bayar influencer yang one time saja dia punya impact. Rugi. Build your own brand. Ini nanti kita akan belajar. Kamu yang sendiri build kamu punya brand sampai orang terkenal. Macam saya tak juga terkenal. Tapi tengok Encik Suhaili kemarin. Panggil saya apa? Bailina. Saya bukan Bailina. Nama saya bukan Bailina. Nama brand. DIDR panggil saya Bailina. MIDE panggil saya Bailina. Mula-mula saya tak terima hakikat lah. Lama-lama Bailina antam kamu lah. Bailina lah. Ada juga bunyi Lina. Bailina is a brand. Saya dikenali oleh itu brand, bukan orang kenal saya. Orang mungkin kenal perkataan Bailina tapi tidak pernah jumpa saya. So build your own brand. Dia takes time macam Khairul Amin. Dia bukan terus-terus saja terus famous begitu jual sambal 1 minit 2 juta. Dia ambil masa yang lama. So kalau dia lama, kenapa kamu pikir kamu sekejap? Okay? Alright. Jadi tengok balik expenses tu. Di mana yang perlu kasih kurang? Dia mesti ada cara untuk mengurangkan. Sama ada kurangkan ataupun buang terus tu expenses. Jangan lagi buat. Jadi di situ coba setiap bulan coba buat begitu. Jadi tadi duit masuk kan boleh tahan juga, tapi disebabkan untung tu jadi sikit sebab perbelanjaan tu terlalu banyak. So kurangkan bagian perbelanjaan, maksimiskan pula duit yang masuk. Okay? Okay, jenis-jenis penyata keuangan. Yang pertama sekali, penyata pendapatan, income statement, profit ataupun profit and loss statement. Inilah statement yang nampak sama ada kamu untung ataupun rugi. Dua ini saja dia punya tujuan. Nampak untung atau rugi. Okey? Jadi komponen utama dalam penyata keuangan ini adalah ada dia punya jualan. Di sana ada berapa banyak yang telah kamu jual dalam setahun. Ini penyata keuangan ini yearly ya, bukan monthly. Setiap tahun. So dalam tahun itu berapa kamu punya sales dan berapa kamu punya pendapatan kasar. Dan yang kedua adalah kos jualan. Kos jualan kamu ni macam mana? Adakah dia tinggi ataupun rendah, ataupun kos jualan ini dia memang sudah tetap ada kos jualan dia, memang ikut kos betul-betul, costing yang betul, tapi harga jualan pula kecil. Margin keuntungan tu kecil. Okey? Itu boleh dilihat dari sini. Dan yang seterusnya untung kasar. Berapa untung kasar? Yang sales tadi tolak dengan kos jualan. Belum lagi kita untung bersih, baru untung kasar. Di sana kamu boleh nampak besarkah tidak kamu punya untung. Ini nanti kita akan belajar macam mana cara kira costing. Saya akan bagi satu template, senang je kamu buat kamu punya costing. Pakai Excel saja. Seterusnya perbelanjaan operasi. Ini yang saya terangkan tadilah. Kamu punya expenses bulanan. Berapa banyak sebenarnya yang kamu telah spend. Dan yang akhirnya baru kamu boleh nampak kamu punya untung bersih ataupun rugi bersih.
Jadi ini adalah contoh income statement. Oke. Jadi di atas ni pendapatan, income, sales lah. Sales sahaja, belum tolak-tolak lagi. So tahun pertama untuk tahun ini dia punya sales 165.000. So ini dia punya kos jualan. Stok awal 6.000. Apa maksud stok awal? Ya. Apa maksud stok awal? Bunga daripada awal dari tahun lalu bawa ke depan. Stok yang kamu ada simpan daripada tahun lepas, stok yang tertinggal tahun lepas yang kamu bawa pada tahun itu. Okey, dia punya yang barang siap, barang siap. Okey, bukan bahan mentah tapi barang yang siap. Okey, kemudian tolak pembelian. Pembelian ni kos langsung, bukan kos tidak langsung, kos langsung. Packaging, bahan mentah, serai udang, ayam, bawang, yang itu. Okey? Dan stok akhirnya apa pula? Yang belum habis dijual, masih ada dalam kedai, masih ada dalam gudang. Itu kamu kena tolak dia. Dan total kos produk untuk dijual adalah 88.500. Jadi income tolak ini semua, tolak yang kos pembelian, lepas tu tolak daripada stok yang masih ada. Ini dia punya baki dia, untung kasar. Untung kasar ini. So 165.000 tolak 88.500, inilah untung kasar. Ini belum tolak lagi perbelanjaan operasi. Jadi apa perbelanjaan operasi? Pendaftaran perniagaan, kan ini tahunan. Pendaftaran perniagaan, latihan dan seminar, lesen, promosi, gaji, PWSB Sokso, sewa pejabat, air, elektrik, telefon, percetakan, pengangkutan petrol, maintenance, lain-lain, dan juga susut nilai. Ini adalah perbelanjaan tahunan ya, bukannya bulanan. Jadi total perbelanjaan operasi tahunan adalah 85.000. Lebih kan? Dia punya expenses lagi banyak daripada untung kasar dia. Jadi di sini dia rugi ke untung? Dia rugi 9.000. Okey? Jadi bila dapat figure macam ni, dia dua saja. Satu, tambah sales, tambah pendapatan. Macam mana cara tambah pendapatan? Itu kamu kena fikirlah. Jangan tambah stok dulu. Cari kamu punya sales, cari klien. Stok ada lagi, cari pembeli, tambahkan pendapatan. Itu satu. Yang kedua, tengok apa yang boleh dikurangkan sini. Perbelanjaan operasi. Gaji terlalu tinggi, buang orang. Sumber manusia, bila kita pengurusan sumber manusia ada teknik. Macam mana kita mau reduce itu pembayaran gaji, tetapi kita maximize dia punya tenaga tanpa kita buang kerja. Kamu tak boleh suka-suka buang orang tau. Walaupun kamu macam melingkup sudah, company sudah mau lingkup, jadi terpaksa kami buang kau kerja. No, dia boleh see you in court. Yes. Walaupun kamu mau melingkup, kamu kasih berhenti dia boleh see you in court tau. Tidak boleh suka-suka kasih berhenti staff. Dia mesti ada, kalau dia bermasalah, dia mesti ada amaran 3 kali. Even kalau dia mencuri sekali, bagi dulu dia amaran. Kamu didapati mencuri, kalau selepas ini kamu dipindahkan ke mana-mana lah apa semua. Kalau selepas ini kamu buat lagi, kami akan terus terminate kamu. Ikut perjanjian kontrak employment tadi, employment contract. Sebab itu
bila kamu mau hire orang, mau ambil pekerja, kamu mesti buat terms and condition, kontrak pekerja, employment contract. Kalau tidak pandai apa mau buat, apa mau tulis, kamu ChatGPT kan saja. ChatGPT akan fikir untuk kamu. Tapi kamu review lah. Yang bilang ChatGPT buat satu kontrak employment, copy paste, suruh dia sign. Review balik. Bagi kamu punya terms and condition company, mesti reach KPI sekian-sekian kah. Kalau buat jenayah hanya ada satu kali sejak amaran, lepas tu kali kedua buat terus terminate kah, mesti ada di sana. So kalaupun dia mau fight kamu di mahkamah, kamu pun boleh fight untuk kamu punya company. Kita ni business owner, tiada orang fight untuk kita. Staff semua kena fight oleh perkeso. Action dia orang perkeso tu, sudahlah gaji dia orang action. Orang ada orang fight untuk orang, kita tiada. So macam mana kita pelihara diri kita? Perundangan perniagaan, kontrak perniagaan yang kita belajar kemarin. Bukan sahaja untuk dengan klien, tapi juga untuk kita punya staff. Saya strict bab kontrak employment sebab saya study dalam HR. Jadi kalau memang saya punya terms and condition tu banyak. Salah satu yang selalu saya buat, saya punya terms and condition, kalau you resign 24 hours, kau kena bayar saya balik gaji 1 bulan. So staff ni kadang-kadang dia memang begitu kan. Nenek saya mati, datuk saya mati, saya sakit perut, berhenti tiba-tiba. Jadi lepas tu sudahlah berhenti tiba-tiba MIA. Minggu depannya, bos mana gaji saya? Nah, kau tengok dulu kau punya kontrak, kau tengok dulu apa yang kau sign. Kalau dia mau bawa pergi perkeso, silakan. Tapi kamu sudah ada kontrak persetujuan yang ditandatangani, so you can fight for yourself. Tapi walau macam mana pun, still kontrak itu dia adalah base, dia tetap perlu mengikut undang-undang. Tetap juga perlu ikut kalau di Sabani Ordinan Buruh. Okay? Alright, seterusnya jadi yang ini tadi dia rugi lah kan. So kalau dia rugi, sebelum kamu kurangkan perbelanjaan operasi, kadang-kadang susah mau kasih kurang, memang beginilah nih. Tapi mungkin boleh ini bagian sales mesti mau kena kau-kau. Kita ni kalau kita mau berniaga, memang kita kena kau-kau bagian sales and marketing. Jadi bila ada orang yang dia buat marketing, dia bayar mahal-mahal buat billboard kah. Kamu tahu kah kalau yang TV tu, dulu saya pernah mau buat TV tu, iklan tu. Kamu tahu kah berapa? Berapa ribu? Teka-teka. Kita main teka-teki dulu. 10.000. Hah? 10.000. 10.000 berapa lama? Setahun. Satu kali. 10.000 satu minggu saya mau. Saya boleh kalau 10.000 satu minggu. 10.000 3 minit. Kalau yang diputatan tu dia okey sikit, 1 minggu 3 kali. Selama 3 minit. 10.000. Mahal tau. Mahal. Ya enggak, itu belum lagi yang di tempat jalan raya utama besar-besar. 30.000 3 minit. Itulah sejak 3 minit, mungkin satu hari dia pusing 1 kali ataupun 2 kali. Dalam seminggu adalah dia punya berapa berkala. Dia mahal, tapi dia juga salah satu teknik marketing yang berkesan juga. Lebih-lebih lagi bila dia diletakkan di hotspot, tempat yang traffic light. Okay, jadi dia memang mahal lah. Jadi susah. Jadi kalau itu sebenarnya walaupun mahal, dia ni company yang begitu, dia ada cash reserve yang tinggi. Memang dia reserve untuk marketing banyak.
Dia bilang kalau macam mana pun dia buat marketing kau berapa ribu pun sekali, dia tetap ada cash reserve. Dia memang sudah reserve. Sebab apa? Dia kena buat marketing kau supaya dia punya income boleh kau juga. Okay, tapi sebelum kamu buat begitu, kamu kena kenal pasti market segmentation. Kena kenal pasti kamu punya customer segment. Trip-tripmu saja nanti buat 10,000 3 minit. Nak tahu siapa kamu punya customer. Nah, orang drive tengok apa ini, apa dia jual nih, di mana apa ini. Okay, so mesti ada foundation, mesti ada asas dulu. Okay, itu tadi yang pertama, account untung rugi. Penyata untung rugi, sorry, bukan account untung rugi, penyata untung rugi. Jadi yang kedua, penyata keuangan yang kedua adalah balance sheet. So balance sheet ini selepas buat account untung rugi, barulah kita tengok balance sheet yang paling akhir sekali. Inilah penyata, inilah yang akan memberitahu kamu kedudukan keuangan kamu yang macam mana sebenarnya secara overall. Bukan dia macam untung rugi tadi, dia tengok duit keluar, duit masuk saja. Tapi balance sheet dia tengok hutang, hutang kamu punya aset, dan juga kamu punya duit yang ada di dalam syarikat. Jadi komponen utama dia yang pertama adalah aset. Apakah jumlah nilai aset kamu, mesin-mesin kamu, peralatan pejabat kamu, semua berapa dia punya nilai aset? Apa guna mau tahu nih nilai-nilai semua nih? Nilai aset. Pernahkah kamu dengar kadang-kadang ada orang yang mau jual dia punya bisnes kan? Dia dah beli kok sudah bisnes dia dah beli go on sudah. Jadi dia mau jual dia punya doko bisnes dia. So macam mana dia mau menilaikan bisnes dia tu semua? Dengan dia punya kedai yang dia sudah renovate, barang-barang meja kerusi dia semua. Dari sinilah, dari nilai aset yang ada dalam penyata keuangan dia. Okay? Kemudian yang kedua, liability. Liability apa? Hutang kan? Jadi ini adalah penyata hutang-hutang semua, bukan hutang orang kepada kamu, hutang kamu kepada orang lain. Berapa sebenarnya total semua kamu punya hutang-hutang dalam liability ini, dalam komponen liability. Dan yang ketiga adalah equity